Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan yang mulia, hari ini Tuan nak masak menu special Tom Yam Kambing. Ini paha kambing yang telah dipotong kecil-kecil untuk masak Tom Yam. Ini daging-daging kambing ni Tuan akan basuh dulu. Jom kita tengok. Pahala kongsi bersama. Pahala kongsi bersama. Okay. Kita nak basuh dulu. Kita buahlah bekas. Okey, daging-daging kambing ni semua tuan ambil bahagian paha saja. Yang lain-lain semua tuan tak ambil. Sebab daging bahagian paha ni dia lembut sikit. Mula-mula tuan nak goi dia dengan tepung gandum dulu. Ni asam limau. Tujuan dia supaya nak bagi hilang dia punya hamis dia. Dan nak kurangkan dia punya lemak, kolesterol dia. Kita ramah-ramah sekali tak apa. Kita goreng dia. Bismillahirrahmanirrahim. Kita balik duk dia sat. Bagi dia mesra dengan daging. Lagi kita bilah. Okey, tuan dah perap kambing ni selama 20 minit lebih kurang. Sekarang kita dah boleh basuh dia. Kita akan basuh dia bersih-bersih. Okay, kita akan cucur dia sedikit demi sedikit. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, dah siap habis. Kita akan bilah dia buat kali yang terakhir supaya dia betul-betul bersih dan suci. Alhamdulillah. Kita akan rebus dia. Bismillahirrahmanirrahim. Kita buka api dulu. Kita akan rebus dia tanpa guna air supaya air dia keluar sendiri. Okey, kita katuk dia sat. Kita tengok dulu. Air dia dah tubik dah. Kita tunggu bagi air dia kering. Kita tambah air. Kita tengok jadi belah mana. Air daging dah kering. Jadi kita nak bagi dia pok. Kita tambah air ya. Dari semasa ke semasa. Tambah air.
ni petua orang dulu-dulu nak bagi lembut daging kambing bodoh nangka. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, tengok jadi belah mana. Kita akan pindah sebab kita nak pakai periuk ni. Sekarang Tok Wan nak buat kuah tom yam kambing. Boh eh. Okey, ni bahan-bahan tom yam. Bawang Holland yang dipotong bulat-bulat. Masuk. Bawang putih yang dihiris nipis-nipis. Lengkuas. Daun limau perut. Ini pun penting juga. Okey, serai yang dititik. Semua penting ni dalam tom yam. Bahan utama dia paste tom yam yang diimport dari Thailand. Pecah dia. Masukkan cili api. Dia tom yam ni dia kena pedas sikit lah. Masukkan daging kambing yang telah kita rebus tadi. Dah lembut lah. Kita masukkan jagung sayur dan carrot. Ini bahan-bahan tambahan. Bismillahirrahmanirrahim. Bunga kobis pun boleh masuk. Kita masukkan garam secukup rasa. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa wassamin walim. Okey, untuk kuah tom yam ni tuan bubuh gula melaka. Bagi ada kemanisan dia sikit. Ini pun penting juga untuk tom yam. Jus perahan limau. Dia ada masam-masam sikit. Masukkan tomato yang dibelah-belah. Masukkan cendawan. Cendawan dah last sekali kita masuk cendawan. Dia set ya. Akhir sekali kita akan masuk satu lagi bahan, iaitu susu cair. Tapi kita kena tutup api dulu. Takut dia jadi berketul-ketul. Tutup api. Masukkan sedikit susu cair. Ini dia ada creamy dia sikit. Baru dia ada kepekatan dia. Okey. Bahan hiasan untuk aroma dia. Ini daun ketumbar. Alhamdulillah, tom yam kambing Tok Wan pun dah siap untuk diedar. Jom. Sama. Pusing makan. Sama-sama. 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 Lukman. Sama-sama. Sama-sama. Amin. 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 Sama-sama. Sekarang tuan bagi tom yam kambing. Sama-sama. Sama-sama. Apa-apa. Sama-sama. Sama-sama. Sama-sama.